Selera kampung gulai panas. Katanya panas. Memang hangat ni, hangat. Bila kita datang baru dia masak. Dan hari ni bersama Pakcik Haji Yusof. Apa khabar Haji? Datang daripada Penang nak rasa sotong hari ni. Pakcik lambat sikit. Habis bedanya. Tak tunggu Pakcik. So apa-apa pun nak rasa. Katanya restoran antara restoran yang best di pinggiran Putra. Lokasi ni sangat-sangat strategik. Wow, sotong besar macam ni. Masya Allah, Yusof, sotong besarnya. Agak-agak kau makan sotong ni jadi sotong tak kita? Tangan jadi sotong tak ni? Jadi sotong. Okey. Wah, ini untuk saya seorang macam ni makan. Kita cuba makan. Oh, setakat ni dia tidaklah terlalu kenyal dan tidak terlalu lembut. Memang just nice. Oh, dia ada siap gunting lagi. Oh, yang tu dia. Tapi nak rasa lah ni Ini kita makan macam tu saja. Bismillahirrahmanirrahim. Memang garing di luar, lembut di dalam. Kerana kami dia punya gulai dia makan dengan nasi dengan kuah ni. So ada macam apa nama? Ulam-ulam ni terasa macam mana? Patutlah orang Penang dalam sini. Dia macam nasi kandar. Dia punya kari ni sangat pekat. Lepas tu tengok udang dia. Sotong. Udang pula. Sotongnya. Masya Allah. Macam ni makan 5 hari tak habis. Tapi apa-apa pun memang boleh recommend anda datang ke Selera Kampung Gulai Panas kat Pinggiran Putra ni. Boleh wait sahaja. Memang sampai sini ni lokasi dia boleh tengok sikit. Itu dia. Orang lama tu lah. So makan tengah hari tapi lewat tengah hari pun dia okey lagi. Ni hangat-hangat memang sedap. So recommend datang sini. Jom Pakcik review makanan sana sini. Bye.